Yang tengok di belakang tu, yang tengok kan orang yang naik lift. Operation is a go. Fire in the hole. Fire in the hole. Benda tu, yang tu dia ada dulu lah juga. Katanya bawah tu mudah tu di luar dia tembok. Kalau setiap tu dia Cik itu bukan kehilang lah. Oh, babi ni. Mission accomplished. No prisoners. Kuda! Jangan main kuda, yuk! Mana? Ya, tiba-tiba, mana? Jadi, kita try ke kapten dulu. Kuku. Kalau kita tuan, yes. Abang tak pain. Okay,
dia naik macam beli-beli semua kan. Dia pula, tadi yang nombor satu yang bodoh. Yang bodoh, dia tengok, dia tengok kalau kira yang bawah ke tu. Dia tengok, yang kira yang rangkaian. Bawah ke. Item yang pilih tu ni, yang edit dia dalam. Tengok. Haa, yang time lah. Yang mana yang dah pilih tu. Apa lah biar kuda? Kukuh. Ya, abang tak pilih dia asal. Banganglah dua ni. Dalam L banyak. Mission accomplished. Also left. Operation is a go. Headshot. Belum. Ramai. Kuku banyak. Kuku top. Naik atas, atas. Semua atas, semua atas. You tak ada speak kit ke? Speak kit dah guna. You guna kan? Kakak pasal saya pusing ke L. You rush lah, pakai speak kit. Dah nak rush ni, diorang dah rush, diorang dah pakai speak kit. I baru nak cucuk speak kit dekat muka diorang dah sampai. Tadi dah dua kali dah diorang buat macam tu. I tak sempat nak cucuk speak kit. Mission accomplished. Hai. I legal and I legal. Tengok punya I.
dia yang bising. Kalau dia tahu lah. Kalau dia tahu lah. Ui, helmet lah. Mabuk ke dia nak lompat-lompat dalam itu? Lompat. Dalam ni ada yang keteruk lah. Haa, apa lagi lah? Aku nak makan. Apa? Mission accomplished. Siapa wala? Ha? Oi. Tak gerak, tak gerak, tak gerak. Tak mati tu. 10 round tak mati tu. Sinin. Mission accomplished. Tak tengok bangun. Nya. Bungsan sun rush car. Mati. Ah, nyawa lu. Api lah. Ramai ni sun sabi kat mana. Ni sun. A bomb has been planted. Tengok. Fire in the hole!
Oi, dash me. Fire in the hole. Mission accomplished. Rock and load. Fire in the hole. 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 A bomb has been planted. Did they win it?